Weh, bila nak bail ni? Aku nak buat hukum, nak ni lah. Geli. Ini masuk. Okey. Tepi. Hai, nama saya Lala. Yo, what's up guys? Kembali ke dalam rancangan. Bikin apa? Sugar bomb. Okey, hari ni kita nak buat apa, wey? Dah tahu next challenge dia apa? Belum tahu lagi apa benda eh. Belum tahu. Okey, next challenge dia untuk minggu ni kita akan cakap pasal try not to sing. Tak boleh nyanyi. Tak boleh angguk, tak boleh nyanyi, tak boleh nak bergerak langsung, tak nak joget. So kena static je badan. Situ lah. Situ. Dari tiga lagu, okey. Setiap satu kalah, satu lagu tu kalah, akan ada hukuman dia. Kalau tiga-tiga kalah, ada hukuman lagi besar. Oh, ada lagi besar. Yes. Wow. Sekiranya mungkin. Cakap buka lagu ni. Ready? Satu, dua, tiga. Bye, lagu. Ini susah doh. I got favorite song. Mampus aku tak nak gerak macam mana ni. Ni artis favorite saya. Machine Gun Kelly kalau kau tak tahu. Kau boleh tengok kan dia punya YouTube. Lagu Candy. Oh my god. Jema aku. My god. Play siya tuan. Okay, kita tahan. Kita tahan. Okay. Baik lagu ni. Lagu apa? Ingat tak ada gerak asal, tak ada nyanyi, tak ada apa. Lagu ni baik tu. Mana boleh menari sekali aku. Mana boleh menari depan aku. Tak adil. Aku selalu lah juga dengar lagu ni. Tapi bila tak boleh nyanyi tu, siat lah. Aku nak nyanyi. Aku nak nyanyi. Aduh, korang jahat. Bagus minit lalu. 2 minit. Sometimes to sing along with me, but she won't sing the song if she. Okay, pakai balik. Gai mata. Chazu, muka sikit. Ambil kau. Dalam lagi. Lagi. Satu dah kat sini, dua kat mana? Okay, dah ready. Okay, next. Gai dah. Hey, watch me. Take a good. Apa tu? Aku nak blow ni, aku nak blow. Tak boleh. Ah.
Salam Oji Oji. Masuk Oji. Gangsta, gangsta, gangsta. Jangan, jangan ada lagu terlalu. Cuk. Dalam sikit, dalam sikit. Hei, geli. Pejam mata, pejam mata. Aku cucuk. Ini. Oh. Tu lagi sakit ke? Tu lagi sakit. Habis tu aku nak macam mana? Diorang aku dah lah kembang dah. Lagu ni pula. Ah, lagu ni. Mau aku macam okey ni. Tangan-tangan. Dan Kelantan. Ah, aku yang kena edit nanti. Oh, mula gegar dia, mula gegar. Mula gegar. You mean? Hey, Trump dia pasang. Tengah, bagi-bagi. Weh, mancung hidung aku lagi. Okay. Okay, guys. So, korang berlima antara orang yang paling kira paling teruk lah. Dalam challenge kali ni. Okay. So, hukuman dia. Kita cuci toilet HQ. Sakit. Okay, jangan lupa like, comment dan share banyak-banyak. Comment, subscribe dan like di channel Sugar Bomb TV. Ah, tengok, nak cakap susah. Okay. Okay, bye. Jumpa lagi guys, bye.